Hai Ati Enzo, selamat pengantin baru. Saya ucapkan saya. Sometimes I sit in silence, waiting for a sign I'm breathless. Tienzo, Tania, korang 9 tahun, akhirnya jenjang pelamin juga. Please take care of each other and hopefully korang akan kekal hingga ke jannah. Ati cepat-cepat dapat baby comel like you. Asyik pegang orangnya, nanti pegang sendiri pula. Hold me close, don't ever let me go. Yours, all of my heart, all of my soul, never looking back, you set me free. You are my everything, the very air I breathe. Love is all I ever need to know, that we can. Muhammad Zulkarnain bin Ibrahim. Saya. Saya nikahkan akan dikau dengan anak saya Nur Izzati binti Ahmad dengan mas kahwinnya RM333 tunai. Aku terima nikah Nur Izzati binti Ahmad dengan mas kahwinnya RM333 tunai. Alhamdulillah. Kena Ibrahim, terima kasih kena pilih Ati sebagai isteri abang. Cinta tu bagi saya mungkin pengorbanan rasanya. Bila kita jatuh cinta, kita kena ada something untuk korbankan nak menunjukkan rasa cinta kita. Kepada isteri saya, Nur Izzati binti Ahmad, abang harap kita kekal bahagia sehingga ke syurga. Biar perkahwinan kita ni selepas ni ada toleransi, bergaduh tu biasa sedangkan lidah kita gigit. Kalau bergaduh, kita kembali kepada Al-Quran dan hadis. Semoga menjadi isteri yang baik kepada abang dan ibu yang baik kepada anak-anak. Jagalah abang sebaiknya. Kalau ada apa-apa kekurangan tu, harap diterima. Dan semoga bahagia. I love you so much. Mwah. You're